Tes tes tes. So hari ini kita akan cerita lagi satu video untuk player highlight, iaitu player yang aku main dalam siri Hutang Kedah. Player ini adalah center midfielder, iaitu Muhammad Faiz Hafizi, dan dia salah satu goal scoring center midfield dalam liga untuk tahun ni. Right, jom kita tengok dia punya stat attribute dia untuk bulan Disember 2019. Kontrak dia adalah yang star. Gaji dia bernilai 3,400 per month dan value dia 18k. Dia untuk yang star, dia di rate dalam 3.5 star dengan potensial 2.5 star. Right, dia adalah central midfielder yang pure central midfielder, iaitu dia boleh role central midfielder dengan mezzala. Maksudnya dia more untuk attacking lah. Daripada segi personality, balance, dia ada right foot. Dan dari segi stats dia, attribute dia yang paling menonjol adalah physical lah. Acceleration 13, agility 13, natural fitness dengan pace bawah atas 12 lah. Lepas tu lagi satu yang penting adalah dari segi decision dia 13, dari passing 7 dan vision untuk center midfielder 6 ya. On shot pun sikit, first touch ok, not bad lah, 7 untuk Liga Malaysia ni. Ok, dia ada umur dia 21 tahun. Ok, dari segi report, pros dengan cons, lebih kurang sama. Kalau pros dia fits very well, training rating perform well, potential ability dia could improve a lot in the future, individual personality balance, strongest area of game, possess amount of speed, tadi 13 tak silap aku tadi, strongest attribute right decision, ya, decision dia 13. Player style, physical player, sebab tadi kita tengok dia banyak dekat physical lah, attribute dah. Weakest attribute dia physical, has made some improvement. Ok, mungkin boleh improve lebih lagi. Weakest dia marking, current ability operating at Premier League, Liga Premier je. Consistency dia needs to work more consistent, develop. Preferred foot, one footed je. Versatility, can only play in one position ya, center midfielder. Dia boleh main competitive streak, has a competitive streak which can lead to bending the rules. Ok, kalau coach summary, young prospect way off first team level, tapi current ability dia sangat banyak ah. Jom kita tengok stats selepas 26 Disember 2020. Ok, akhir musim lah tu. Ni stat akhir musim dia. Ok, value dah meningkat 125k. Dia dah contract, dah naik regular starter contract dia, dah naik ke 85k. Tapi dynamics dia dah negatif lah. Training overall dia pun tak berapa nak happy dari segi training aku lah. Itu salah aku lah. Ok, yang kalau yang positif, a great playing time, dia happy, performing well in the league, head coach, please new captain. Ok, dia sebab dia main Malaysia. Actual playing time, dia impactful player, tapi kita contract dia regular starter ya.
expectation dia nak star player, so gaji dia dan dia nak kontrak baru ni. Stop. Kita tengok balik attribute saya tadi. Kalau tengok attribute saya, acceleration, agility ni semua dah naik. Natural fitness pun naik 1, pace pun naik 1, action and agility naik 2. Decision turun daripada 13 jadi 12. Composure ni naik lah. Macam vision naik. Vision tadi merah kan. One shot pun merah 3. First touch jadi 7. Sebenarnya semua merah tadi. Ni ada yang naik. Finishing pun naik. Passing pun tadi berapa? 7 eh. Pun dah naik. Teknik tackling semua naik lah. Okay. Tadi aku dah beritahu dia punya contract dengan value dia ni. Kalau current ability dia 4.5, potential ability pun 4.5. Okay, kita tengok dia punya report. Ada banyak berubah, banyak pros, pros lagi, cons lagi sikit lah. Dia sangat consistent. Okay, goal scoring midfielder kita consistent, fit well sama. Current ability dah Super League sah tadi, Premier League kan. Strongest ability passing tadi apa, strongest ability dah aku tak ingat. Training rating memang dia memang consistent lah. Form memang form baik punya. Potential ability boleh improve lagi. Individual balance, stronger, speed sama. International, yes, dia ada national cap. Player style dia berubah daripada physical kepada technical. Maksudnya player style ni boleh berubah bergantung pada kita punya training, individual training tu dengan player yang kita letak. Kita letak kat mana. Because attribute dia flare, training happiness dia ni kita apa suka. Untuk hari tahun ni aku banyak buat apa, banyak buat training yang tak fit dia. Doesn't enjoy big matches. Okay, kita apa suka. Tapi sebenarnya kadang-kadang banyak goal dia, goal penting lah. Facility one position still sama. Marking pun still sama. In focus should improve in his risk kick. Okay, itu aku tak ambil tahu masalahnya training free kick semua ni. Okay, dari segi kita tengok form lah kan. Tengok stat dulu lah. Okay, untuk dalam Super League dia main 12 game tak banyak sebab aku rotate dengan seorang lagi midfield. Dalam 12 game, 2 substitute, dia buat 5 gol, 2 assist. Player of the match 4, shoot on target. Yang paling banyak passing dengan tackling dia agak baik lah untuk center. Sangat baik lah aku rasa. Mistake 7, okay, rating dia 7.4. Malaysia Cup, Malaysia FA Cup, kita main 2 game je, dia gol 1 dan assist 1. Okey, yellow card pun tak ada. Okey, dari segi passing okey, tackling 100% tu. So rating dia still jauh 7. Malaysia Cup dia main 5 game, 3 gol, penalty 1. Player of the match 2. Passing menurun 76 dan tackling 100%, rating dia 7.7. Untuk national World Cup qualifying 3 game dan 3 substitute, 1 goal dan 1 assist. Yellow card 1. Ni aku tak sure Tan Chee Ho dia main dekat apa role dia, aku tak check. Passing 88.3 dan average rating dia pun baik 7 ke atas. Untuk AFF, Asos East Asian Football
So besok dia main 5 game. Asyik setiap 2 ni kita sampai final, tak silap aku. Goal 2 je, player of the match pun 2. Okay, shot target 80% lah. Passing 79, tackling 100% dan rating, average rating 7.2, not bad lah. So untuk semua competition, dia buat 12 goal dalam tahun ni. Assist 4, player of the match 8. Dia lukat 3 ya. Okay, dari segi passing 82, 90 tackling, not bad lah. Aku rasa baik lah untuk center midfielder. Lagi satu lagi segi goal, 12 goal untuk regular je. Dia main 12 lah daripada 20 game lah untuk league, super league. Dan average rating dia untuk semua ni 7.35. Match 1 20 shot 85, goal 12, nak hampir separuh lah. Shot on target 32, 38% conversion rate dia. Ok, passes 82%, key passes 43, take 90% tu besar lah, main peranan juga lah. Untuk defensive, shot on target 1.1, dribble made 1, passes 35 per game lah. Falls against pun banyak lah, hampir 1 lah, take once per game. 1.5 fall pun 1, orang punya 1 fall dalam 90 minit dia buat. Lagi form ni for air tahun, tak boleh scroll banyak, tapi dalam friendly dia buat 2 goal ni 9.4, lepas tu 9.3. main songkla pun friendly untuk ni konsisten lah, 9.4, 7, 6, 8.5. kalau dia kurang 6.3, dia naik 6.9, 9.3, banyak lah. Maximum rating 9.4, minimum rating 6.3. ini untuk appearance, okay, all competition lah kan. Kita tengok Malaysia. Okay, Malaysia ada lawan Thailand, kurang lah, ada satu goal lawan Thailand. Oh, dia main box to box, main ball winning midfielder, wadah box to box, ball winning midfielder. Tan Cheng Ho masuk role dalam Tan Cheng Ho lah. Kari Lelo pun dia pernah main. Sebab kalau aku banyak main center midfielder, yang ni mungkin dia main onside tutup ni. Kita punya deep lying pencet ke apa, dia main kat, tapi dia not bad. Dia buat 6.9, dia buat 2 key passes, passing complete 28, not bad untuk role yang dia tak berapa baik. Okay, dari segi medical dia tak banyak injured, sikit ya. Ni berbaloi lah kalau nak beli, tak mudah injured. Cuma dari progress ni, progress all time lah, progress all time yang aku tengok ada banyak menurun juga. Aku tak pasti yang ni pasal apa, dia nak kata injured tak injured. Dari segi training lah, training aku rasa ada training yang tak suit dia yang aku buat lah. Tapi overall naik banyak ah. Kalau kita tengok dari tahun lepas, Disember tahun lepas sampai Disember tahun ni, memang baik, naik banyak. Kalau strongest dia physical lah untuk awal tahun lepas, tapi ni banyak naik, mental banyak naik, technical pun banyak naik. Sebab sekarang pun dia technical, consider technical player kan. So ni berbaloi kalau korang main lebih game berbanding yang aku main, mungkin improve lebih banyak. Ok, setakat tu untuk yang tu. Kita tengok goal-goal yang dia dah buat lah.
Okay, jangan lupa subscribe, like dan komen kalau kau suka video ni atau channel ni, dan support aku football. Bye bye.